hari ni? Hari ni rasa macam tak ada rumah. Nak pergi lagi dekat pulau saya tu. Pada kampung tanam pokoknya. Tapi kebetulan waktu pagi tadi ada program dekat Kampung Pelidah. Buat sebenar. kita dapat rezeki. Apa nama, ada pertandingan bukan ekor pun dapat hadiah. So kita lapar dah, tinggal makan tu. Jadi datang perjalanan. Makan tepi laut. Sedap kena angin ni. Oh. Best kena angin tepi laut. Oh. Semalam sangkut tikar kat sini. Angin kuat sangat, nampak terbang sampai ke sana. Tu dia. Kerusi pun terbalik. Macam berat kerusi tu. Kerusi yang mana? Yang berat kerusi kayu ah. Ye, peluk. Hai. Tak payah kutip batu dah. Duduklah dalam tu. Okay, jom. Angkut barang, angkut barang. Barang ibu tak kira. Ayo.
lah, Bay. Ni buat. Ni bah. Habis. Apa yang berlaku sebenarnya? Dia mata ni dia kena lekat dengan batu. Lekat dengan batu. Lepas tu dia terkoyak. Sabar. Nanti kita hantar dekat pakar welding. Tak bayar. Alhamdulillah. Boleh apa lubang ni? Nah.
Naira. Tadi kakak jalan-jalan tersepak kayu. Kayu masuk dekat bawah pokok sampai dalam. Lepas tu putih macam tu. Lepas tu abang buat macam mana? Rendam air air. Ambil endam kaki dengan air air. Lepas tu abang guna kepik kuku tarik. Alhamdulillah keluar. So kat tempat-tempat macam ni better pakai sport shoes kan nak buat kerja. Alhamdulillah lang keluar lah.
siram. Nanti oh, abang ambil. Baik. Hai kakak. Oh, Daira dah bangun. Dah berjalan dah. You are back. Okey kakak, ayo okey. Alhamdulillah boleh pakai kasut dah. Sakit lagi tak kaki? Sakit lagi tak kaki? Okey. Ceritakan saat-saat yang berlaku. Izzat tanam pokok. Tanam pokok tu. Kayu dekat depan tu tak pasal. Lepas tu dia buat batu juga. Nak jatuh. Lepas tu batu masuk. Kayu masuk dalam kuku panci. Lagi kena pakai sport shoes.
Selamat tinggal amboi-amboi. Bye boy.